Eh, tiba eh. Alah, tak dapat tu. Boleh tarik je. Raya pun ketuk lagi. Okay. Oh. Ini yes, kacau. Let's go. Bobby ni pandai ya? Bobby missing tau. Call it a premonition. Semili tu tak kejar tu. Kerja dah dekat dah siap. Dekat-dekat tower sini kau dah pula. Oh. Radiant's courier has. Oh, next for Zerul. Moving without. Tu dah boleh buat. Damage tak ada. Allah tak ada mana. Ah, mati ke. Thank you Zerul. Bagus. Let's go. Power run. Banyak saya sentry musnah. Tak ada apa-apa musnah. Eh, berani berani dia. Ah, sakit. Takut. Nice, Fazrul. Ni? Sudah tergala. Eh, sakit. Allah, dia ada ulti aku, man. Aku tidak sepatutnya mati. Tu. Ha? Oh, tak sampai. Sama. Ambil ni. Ya Allah, dia ada ulti kau. Ni? Allah, abang. Sakit. Ha? Dah sebaik tak mati baik. Tak ada B tu. Aku ni. Aziz, eh, tolong Aziz. Kau ada skill tak Aziz? Tak ada. Ah! Allah tak kena. Oh, bani dia. Mana dia lari, mana lari. You guys ni pop champ. AM masih menghilang. Ni, tengok. Oh, tolong. Nice one, Hazard. Kelima ni lah. Ada ni, ada skill lah, skill lah. Push lah. Huh? Aku tak kena, man. Allah, sikit lagi. Allah, abang sakit. Sekarang saat ni je. Masuk lah. Tak kena lagi, Allah. Astaghfirullah. Ni. Nice one. Tengok. Blah. Dah hilang. Mampus. Sakit man. Ni, water. Pandai mak dia lah. Ah, kena Dagon aku. Dagon. Dah lah. Push. Tu. Blah. Kau apa sahaja mecha kau dekat sini tu? Zik. Apa haru? Gigi. Alamak, dia tak kena stand. Eh? Seorang kat depan tu. Tak.
Allah Akbar. Sakit, sakit, sakit. Terus. Dah, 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 dah. Allah. Hey, tak apa-apa. Laju, dah. Dah, ni dah, dah fokus push tu. Form tu. Allah. Oh, nice tu, nice tu. Ha, ha, ha. Pakai skill kau. Anjing. Tak ada, tak ada. Tak, ni lah. Ini fully ada skater tu. Oh, nice. Allah. Duin. Heroes coming through. Ah! Oh, nice. Kepada kau buat apa tu? Wish. Dapat dah, dapat dah. Oh, berani-berani dah post up eh. Allah bro. Tangkap dia, jangan tak tangkap. Allah. Oh, ni. Permanent stun lu. Oh, aku dok. Fazil, Fazil. Oh, dah hilang. Member uning dia. Aku tak pesan, aku pesan, aku pesan. Ah, mampus. Ah. Dia lari, man. Dia lari, man. Dia nak kau. Hilang lah. Oh, dia TP lah. Ya. Yeah. Bling sini dan pokok. Tak lu, kereta aku. Allah. Betul. Dah lah dia, dia marah panggua tu. So, wah, dia buat apa atas ni? Stand dia, stand dia. Eh, tak payah tu sebenarnya. Boleh. Nice one. Attack dia ada Q juga. Tak pandai kau ambil. Tak apa, tak apa. Boleh kejar, kejar. Kau ada boot, kau ada boot. Dia boleh mati tu. Kau stun nanti. Lagi kau stun. Nice. Bagilah aku hit. Ya Allah, kamu ni kenapa? Tak nak aku sekejap je tu. Tak sampai tu. Tak kisah pun. Longer. Allow me. Allah, entoi. Be. Dia orang rendah pada aku ya. Okay. Good. Aduh, wey. Tidak tersampai. Aku meninggal. Termana. Nampak aku tadi. Dia saya dia morph tadi. Mampu. Dia tak mampu juga. Allah Allah. Keras mat dia. Tak lu, tak lu, tak lu. Let's go. Ah, tu. Stand. Nice. Kau nak apa, eh?
Kau jangan main-main sama Dagon ya. Woi, kau dapat tu. Tak dapat ya. Pergi, push lagi, push lagi. Ini tengah-tengah. Pergi, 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 pergi. Oh, sepatah skillet. Apa dan buat apa? Aku nak poke. Wow. Kenapa ni? Go go. ZP ya tu. Mana ada dia ZP tu. Nice. Ni tu korang. Aku tak ada tu kat tempat kejadian. Oi, oi. Berimbang ni dia. Pasal, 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 pasal. Pasal, pasal, pasal. Tolong dia, tolong dia, tolong dia. Boleh kill, boleh kill, boleh kill. Nice one. Cuma. Cuma. Dah dah, apa suruh? Kau ni dia berbebel tak? Ni aku heal, aku heal, aku heal. Aku heal, aku heal, aku heal, aku heal. Aku heal, aku heal, aku heal. Ke mana tu? Oh, Allah Akbar. Jawa, jawa. Haa! Oh. Tung, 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 beli. Tung, tapi lambat sikit. Sakit, sakit, sakit. Lari, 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 mati you. Allah, sakit. Astaghfirullah. Rabbah beroya. Wih, lama je aku mati, man. Allah. Oh, hilang, man. Gila. Masih baik tak kena aku. Allah. Masalah. Tak ada ni ya. Tak ada BKB ya. MK tu. Ada Huwing. Guna Huwing dulu lah. Go Nice, Fazrul! Mungkin, Who? Nice lah. Oh. Sini. Oh, tak pakai W ah. Oh, nice. What's here? Oh. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Apa ibu saya rekod kau? Make spell explode.
Allah. Oh, sikit lagi. Ha, tahu kau lari ha. Ha. Ha, aku tak ada TP. Sadar kuat. Allah eh. Tapi. Asal kamu lagi sini juga sih. Tak pun. Tapi, kejap ke. Kejap kau. I. Ah ni, bodoh. Nah. Ya di mana? Hah? Di mana dia? Ke mana? Di mana dia? Dia tak ada mana. Aduh, tak ada mana. Tak ada mana. Tak ada mana. Tak ada mana. Boleh bunuh. Allah. Kan. What's that you say? Lady. Oh, Allah. Tolong. Fazrul, tolong Fazrul. Ya, yeah, do recharge. Fazrul, nice Fazrul. Let's go. Oh, yo. Tinggal ya. Tolong lagi. Ya, sana. Cuy. Nice. Box him dulu korang. Push. Aku ni. Let's go, brother. Hilang kan? Ui, boleh kena aku siut. Ada stun ni, ui aku ni. Allah sikit. Seronok tu. GG. Quality I'm at.